ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. D. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kuda. L. Lumba-lumba. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Kuoka. R. Rusa. S. Semut. T. Tikus. U. Ular. V. Vizcaca. W. Walrus. X. Senartra. Y. Yak. Z. Zebra.